hasda fizikal bagi Allah, tetapi sandaran kemuliaan dipanggil sebagai idhafah tashrif. Okey. Tabash bashu, maksud senyum di sini, iaitu alama as-surur wal izharu bir, maksudnya menzahirkan kegembiraan dan kebaikan. Suratuhu iaitu bisaliyah lughawiyah la aqliyah. Ad-dhahku maksudnya gelak kalau kita terjemah, maksud al-qabul, dan farah gembira bermaksud redha di sini. Okey. Saya nak ringkaskan sikit. Dalam hal ini Ibnu Arabi menjelaskan bahawa hakikat sebenar Allah Ta'ala tetap tidak dapat diketahui dengan kemampuan akal, melainkan pengakuan dalam hati daripada aspek membenarkan mengenai kewujudan Allah Ta'ala dan kesempurnaannya sahaja. Jadi di sini saya ambil sikit dia punya wazan matan Arab. Fa in utliqa alaihi fa ala wajhi takrib ala al-ifhami li subutil wujudi 'inda as-sami' la li subutil haqiqah allati wal haqqu 'alaiha. Ini dia punya maksud. Jika diitlakkan perkataan itu bukanlah bermaksud Allah Ta'ala itu sama dengan makhluk, tapi lebih kepada takrib ala ifham li subutil wujud. Nah, itu poin dia di situ. Bukan untuk mengetahui hakikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Jadi berdasarkan penjelasan di atas, saya tak baca semua di sini, menunjukkan bahawa aspek kelebihan bahasa Arab daripada aspek ilmu bayan dan ilmu ma'ani sebagai medium dakwah penyampaian terutama aspek ketuhanan. Beliau secara jelas menjelaskan kedudukan dan peranan lafaz tashbih dan lafaz tanzih dalam memberi kepahaman kepada masyarakat untuk mengetahui kewujudan Allah Ta'ala dan kesempurnaannya dan perbezaan ketara di antara Allah dan makhluk. Ini penting. Berdasarkan dan huraian Ibnu Arabi itu dilihat hampir senada dengan pendekatan Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, terutama sebahagian aspek dalam kitab At-Taubah dan kitab Faisal Tafriqah Bainal Islam wa Zandaqah. Dan selain itu huraian Ibnu Arabi masih berada dalam lingkungan 5 martabat wujud yang diletakkan oleh Imam Al-Ghazali, yang menyebut bahawa kufur iaitu takzib, mendustakan Nabi terhadap apa yang disampaikan, dan beriman ialah membenarkan di dalam hati apa yang disampaikan. Membenarkan apa yang disampaikan boleh dipahami dalam 5 martabat wujud, iaitu wujud zati, wujud hissi, wujud khayali, wujud akli dan wujud syabahi. Barang siapa yang membenarkan dan memahami dalam lingkungan 5 perkara ini, maka dia bukan orang yang berdusta secara mutlak. Ini maksudnya Ibnu Arabi pun ada literatur review dia juga terhadap ulama-ulama sebelum ni. Baik, kesimpulan, bahasa Arab merupakan bahasa penyampaian dakwah yang mempunyai kelebihan dan kedudukannya dalam Islam, dan Ibnu Arabi telah menguraikan dengan jelas lafaz-lafaz tashbih dan tanzih dalam Al-Quran dan Sunnah yang menepati dengan akidah ahli sunnah wal jamaah. Pendekatan Ibnu Arabi terhadap ayat-ayat pendekatan Ibnu Arabi ialah ayat-ayat mutasyabihat adalah adawatut tawsil ila ifham al-mukhatabin atau takribu ila ifham syar'an waluwawiyan, untuk memudahkan memberi kepahaman kepada manusia beriman dengan kewujudan Allah Ta'ala dan sifat-sifatnya dengan makna tanzih. Pendekatan Ibnu Arabi dalam menguraikan sifat khabariyah dengan ketinggian bahasa Arab daripada aspek al-bayan dan ilmu ma'ani adalah sama pegangan dengan golongan salaf dengan tafwid dan mutakalimin yang berpegang dengan takwil, berpaksikan kepada tanzih dan takdis dalam memahami ayat mutasyabihat yang berkaitan dengan sifat-sifat khabariyah bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan katsira kepada Fadilatu Dr. Khairi Mahyuddin atas penerangannya sebentar tadi. Penerangan yang cukup membuka sebenarnya, kerana kalau kita dengar sebelum ni tentang Imam Ibn Arabi, banyaknya yang duduk canang adalah sentimen. Oh jangan, Ibn Arabi ni sesat,
Ibn Arabi ni hulul, Ibn Arabi gitu, tanpa membincangkan aspek-aspek yang besar seperti aspek tentang akidah sebenar Ibn Arabi berkenaan dengan sisi pandangannya syariat. Maka patut kita mengenal terlebih dahulu sosok tubuh beliau, dan kemudian baru tentang pemikiran dan seterusnya barulah kita nyatakan sama ada kita menerima ataupun tidak. Jadi kita masuk kepada sesi yang kedua pada pagi ini insya-Allah taala berkenaan dengan Sidi Muhyiddin bin Arabi. Saya akan bertanyakan kepada Ustaz Abdul Rahman berkenaan dengan biodata Imam Ibn Arabi. Sebab orang duk tanya, tadi dah bincang berkenaan dengan syariat, bincang berkenaan dengan akidah, bincang berkenaan dengan istilah-istilah sufi. Tapi rasanya ramai lagi yang belum kenal siapa dia sebenarnya Imam Ibn Arabi ni. Kenapa dipanggil Syekhul Akbar? Boleh Ustaz terangkan sikit kepada hadirin tentang biodata, serba sikit tentang beliau? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, soalan yang mantap untuk kita meneliti siapa sebenarnya Ibnu Arabi, sehingga James Morris menyatakan abad yang ke-12 sehinggalah abad yang ke-18 memasuki abad yang ke-19, pemikiran-pemikiran menceritakan tentang Ibnu Arabi betapa luasnya, sehingga menjadi pemikiran selepas itu adalah sebagai nota kaki sahaja untuk membahaskan tentang pemikiran Ibnu Arabi. Jadi siapa sebenarnya Ibnu Arabi ini? Yang mana Ibnu Arabi ini bernama Muhammad bin Ali, menggunakan nama Muhammad kerana kecintaan bapaknya kepada Nabi Muhammad SAW, menamakan Muhammad bin Ali Al-Hatim At-Tai. Dan dia adalah penghidup agama Muhyiddin Ibnu Arabi yang lahir pada hari Isnin bersamaan dengan lahirnya Nabi Muhammad SAW pada malam Isnin. Dan pada tahun 1165 Masihi ataupun 560 Hijrah, yang mana 560 Hijrah ini kelahiran Ibnu Arabi bersamaan dengan wafatnya Syekh Abdul Qadir Jailani, sehingga ada ulama yang menyatakan kewafatan Syekh Abdul Qadir Jailani ini muncul Ibnu Arabi sebagai penerus kepada pemikiran Sultanul Arifin Syekh Abdul Qadir Jailani. Kerana pemikiran-pemikiran Ibnu Arabi ini akan meneruskan legasi tasawuf. Kalau kita lihat, beliau lahir di Murcia, Spanyol. Spanyol Andalusia pada masa itu diperintah oleh dinasti Muwahhidun. Setelah Muwahhidun, Al-Murabitun. Murabitun ini setelah itu Muwahhidun ini adalah pemerintah yang Ahlussunnah wal Jamaah. Seperti mana Ibnu Tumat di Andalusia, Al-Muwahhidun itu pada abad yang ke-11 hingga ke abad yang ke-12. Dan kalau kita lihat, bapa Ibnu Arabi ini bernama Ali, merupakan fuqaha, a'immah, seorang pemimpin dalam bidang fiqh, fuqaha, dan mendalami ilmu hadis. Jadi ilmu-ilmu syariat itu ada pada diri bapa Ibnu Arabi dan menurunkan kepada anaknya, yang mana datuk kepada Ibnu Arabi itu seorang qadhi. Seorang qadhi, bila qadhi, dia adalah tokoh besar di Andalus pada masa itu, di Andalusia. Yang mana Ibnu Arabi sudah pada umur 77 tahun sudah menghafal Al-Quran 30 juz. Keseluruhan Al-Quran itu 30 juz sudah berada di dalam akal Ibnu Arabi. Sebab itu kalau kita lihat kitab Futuhatul Makkiyah dari awal sampai akhir, buka saja lembaran penuh dengan ayat-ayat Al-Quran dan sunnah Rasulullah SAW. Dan pada umur 10 tahun mendalami ilmu kiraat. Sebab itu kiraat ini ada bentuk-bentuk bacaan, sehingga makna-makna Al-Quran itu dilihat dari pelbagai dimensi, daripada utara, selatan, dimensi-dimensi pemikiran. Kerana kiraat-kiraat itu, bacaan itu ada yang pelbagai dibaca, sehingga dia melihat sebagai keluasan. Kalau kita lihat juga, Ibnu Arabi berguru dengan Imam Syamsuddin bin Masdi, seorang ulama Al-Sunnah wal Jamaah pada masa itu. Jadi saya tidak timbul isu Ibnu Arabi ini sebagai sesat, kerana ulama-ulama pada masa itu semua ahli Al-Sunnah wal Jamaah, ahli sejarawan yang hidup pada zaman Ibnu Arabi tidak pernah memandang negatif ataupun menulis tentang negatif tentang Ibnu Arabi, yang kita akan sebutkan nama-nama sebentar lagi. Dan Ibnu Arabi
pada tahun 15 tahun telah mendapat futuh. Bila futuh pembukaan Jazbah Ilaiyah ketika mana beliau sakit dan mendengar di dalam mimpinya bacaan Yasin. Sebab itu setiap hari Ibnu Arabi membaca Yasin. Kerana Yasin ini merupakan salah satu daripada nama Nabi Muhammad SAW. Yasin wal Quranil Hakim. Yasin Nabi Muhammad dan Al-Quran. Nabi Muhammad lah. Al-Quran, akhlak Al-Quran itu ada pada diri Nabi Muhammad SAW. Ibnu Arabi membaca Yasin setiap hari. Dan kalau kita lihat juga Ibnu Arabi, saya ada slide tentang Ibnu Arabi berkenaan dengan kitab-kitab beliau. Belum nanti sekarang di slide lah. Yang mana beliau hidup sezaman dengan Syekh Abu Madian, seorang syekh besar di bahagian barat di Maghribi, Abu Madian, dan sempat bertemu dengan Abu Madian dan hidup sezaman dengan Ibnu Rushd. Walaupun ada yang menyatakan bertemunya Ibnu Arabi dengan Ibnu Rushd melalui mimpi ataupun melalui fizikal, kerana hidup sezaman, tarikh lahir itu ataupun kematian sezaman dengan Ibnu Rushd dan Fakhruddin Ar-Razi dan Syihabuddin Suhrawardi, ulama-ulama besar. Dan kalau kita lihat juga Ibnu Arabi ini, saya ada slide tapi belum dipaparkan, berkenaan dengan perjalanan ilmiah Ibnu Arabi. Ibnu Arabi kalau kita lihat lahir di Andalus, pergi ke Seville pada masa itu sudah wujud tarikat besar di Seville. Dan sampailah Ibnu Arabi di Cordoba. Cordoba ini kita lihat wujud Maktabah Qurtubiyah yang telah dibuat oleh Al-Hakim pada zaman Umayyah 961. Jadi Ibnu Arabi pergi berjalan ke kota-kota ilmu. Semua kota-kota ilmu. Sebab itu ilmu Ibnu Arabi bukan setakat dari sudut tasawuf, tetapi wujud dari sudut perbahasan ilmu. Sampai ada mengatakan dia falsafah, kerana falsafah itu adalah perbahasan ilmu berkenaan dengan ontologi, apa yang wujud, berkenaan dengan epistemologi, bagaimana ke sesuatu itu. Kemudian berkenaan dengan aksiologi, ini dari sudut falsafah. Walaupun sebenarnya Ibnu Arabi bukanlah sebagai tasawuf falsafi, yang kita akan jelaskan sekejap lagi lah. Jadi daripada diri Ibnu Arabi ini berjalan daripada satu kota pergi ke Cordoba, kota ilmu, kemudian pergi ke Tunis. Tunis pada masa itu juga telah wujud Madrasah Zaituniyah. Zaituniyah ini ditubuhkan pada 737 Masihi, sudah wujud. Jadi Ibnu Arabi pergi ke Zaituniyah. Kemudian Ibnu Arabi pergi ke Fez, Maghribi, Fez. Fez kita ketahui wujud institusi pertama di dunia, Jamiatul Qarawiyyin, ditubuhkan pada 859. Ibnu Arabi pergi ke Jami' Al-Qarawiyyin, berada di situ, melihat perbahasan-perbahasan ilmu, sampai pergi ke Grenada, Alhambra, ke Marrakesh, sampai kepada di Al-Azhar, University Kahira di Mesir. Ibnu Arabi juga sampai di kota ilmu, Jamiatul Al-Azhar. Karena kita ketahui Jamiatul Al-Azhar, universiti yang pertama di dunia setelah Institut Qarawiyyin. Qarawiyyin dikatakan sebagai institusi, dan Universiti Al-Azhar universiti pertama kerana wujud Al-Kulliyah itu pada tahun 975. Dan di Mesir juga ada Darul Hikmah di Kahira. Kemudian Ibnu Arabi berjalan pergi ke Jerusalem, ke Baitul Muqaddis. Bukan setakat pergi ke kota ilmu, tetapi pergi ke tempat-tempat ibadah. Ibnu Arabi pergi ke Jerusalem, Baitul Muqaddis, dan solat di situ. Setelah itu pergi ke kota Madinah, bertemu dengan Nabi Muhammad SAW, pergi bertemu dengan roh Nabi Muhammad SAW di kota Madinah itu, dan seterusnya pergi ke Mekah. Jadi 3 tempat ini Nabi sudah pergi, tempat ibadah: Jerusalem, Baitul Muqaddis, Madinah, tempat Nabi Muhammad SAW, Masjid Nabawi, dan di Mekah. Di Mekah inilah keluarnya futuh-futuh di Mekah, di Baitullah. Kemudian Ibnu Arabi juga pergi ke Baghdad, di Baitul Hikmah. Kita ketahui bahawa Baitul Hikmah ini wujud di Baghdad. Perbahasan-perbahasan ilmu semua antara Khwarizmi semua berlaku di Baghdad. Di Baghdad, Ibnu Arabi pernah ke Baghdad dan pergi di Baitul Hikmah, yang mana Baitul Hikmah ini telah wujud pada 763 lagi. Kemudian pergi ke Madrasah Nizamul Mulk, tempat Imam Al-Ghazali mengajar, dan di situ juga Abdul Qadir Jailani belajar.
Sampailah kepada di Konya, Aleppo, Konya di Istanbul, di Turki. Sampai itu pengaruh Ibnu Arabi sampai ke Turki. Sampai dikatakan Profesor Dr. Afifi menyatakan kesan terbentuknya Empire Utsmaniyah daripada pemikiran Ibnu Arabi. Karena Ibnu Arabi sampai di Konya di Turki, dan bertemu dengan Sadruddin Al-Qunawi. Sadruddin Al-Qunawi lah sebagai anak tiri beliau yang meneruskan pembelajaran tasawuf itu, sehingga roh tasawuf itu wujud di Turki. Sebab itu Turki itu banyak tulisan-tulisan Ibnu Arabi dan bentuk tulisan waw. Karena waw itu dari pandangan Ibnu Arabi, bumi ini tercipta daripada kun fayakun, kaf bainal kaf wan nun. Waw itu kaun, terjadinya kaun alam ini daripada kaf dan nun. Sebab itu banyak waw itu sebagai petunjuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Melihat itu hanya melihat Allah Subhanahu wa taala. Daripada perkataan kun. Sebab nanti ontologi Ibnu Arabi kita akan bahaskan selepas inilah. Jadi Ibnu Arabi mendapat anugerah daripada ulil amri pada masa itu, Malikul Zahir Al-Ghazi. Dan beliau juga menulis surat kepada Malikul Adil Arizuddin Al-Kaikaus supaya jangan tunduk kepada tentera salib. Jadi kecintaan Ibnu Arabi bukan setakat tasawuf yang menyendiri, tetapi menyuruh untuk ulil amri itu berperang dengan tentera salib. Jadi bukan setakat itu, semua bidang Ibnu Arabi telah ceburi. Jadi pada Ibnu Arabi ini merupakan ahli sufi sebenar, al-muhaqqiq, al-irfan, dalam berhadapan dengan falsafah, mutakallimin, fuqaha, sufi. Maksudnya fuqaha mudillin ditentang. Ini adalah Ibnu Arabi. Jadi kalau kita lihat juga anak Ibnu Arabi, semua ulama-ulama besar, Sadruddin Al-Qunawi, dan Al-Muhaddis juga dilahirkan Ali bin Muazzaq An-Nasimi. Ini adalah murid kepada Ibnu Arabi. Dan kalau kita lihat Futuhatul Makkiyah yang dikarang oleh Ibnu Arabi merupakan sintesis terhebat antara nakliyah dan akliyah. Di situ juga daripada sudut ilmu nakal, ilmu akli dan ilmu Al-Quran dan Sunnah, dan fikriyah dan zauqiyah tergabung sehingga dikatakan sebagai ensiklopedia mistik Islam ada daripada Futuhatul Makkiyah. Kerana Ibnu Arabi ini menceritakan pengalaman rohaninya ke dalam kitab, sehingga ada yang meletakkannya sebagai tasawuf falsafi. Sebenarnya bukan. Ibnu Arabi adalah tasawuful irfan, sebagai natijah kepada tasawuf itu. Karena tasawuf yang terlalu mendalam akan mengeluarkan pemikiran-pemikiran yang hebat. Jadi sejarawan pada zaman Ibnu Arabi, saya sebutkan Abu Syama, Abu Masdi, Ibnu Bukhar, Sabtul Ibnu Jauzi, Syair, semua ulama sejarawan yang hidup pada zaman Ibnu Arabi tidak menyatakan negatif kepada Ibnu Arabi. Yang negatif kepada Ibnu Arabi pada zaman sekarang ini, pada abad yang ke-20, yang gagal memahami apa sebenarnya perkataan-perkataan Ibnu Arabi. Seperti mana Syekh Rahimuddin menyatakan istilah-istilah itu tinggi, perlu didalami dengan zauqi, bukan dengan pikiran. Kalau pikiran boleh sesat. Begitu juga dengan Dr. Khairi tadi menyatakan tentang akidah. Akidah Ibnu Arabi berkenaan dengan khabari adalah penyerahan kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan tajsim. Bukan tajsim seperti mana golongan Wahabi. Jadi mereka ini gagal memahami tentang Ibnu Arabi ini, sebab dia ada tokoh besar tidak mampu untuk menilai sebenarnya Ibnu Arabi yang begitu besar. Jadi sejarawan tidak katakan negatif. Sebab itu lahir ulama-ulama Imam Asy'adzali selepas Ibnu Arabi. Lahir Al-Ba'lawi, Jalaluddin Ar-Rumi lahir selepas Ibnu Arabi. Jadi perjalanan Ibnu Arabi ini telah terciptanya satu karya beliau dalam Futuhat Makkiyah dan Fususul Hikam. Fususul Hikam ini sehingga dinyatakan hampir karya beliau hampir 800 lebih. 800 lebih seperti kajian oleh Osman Yahya menyatakan kajian Ibnu Arabi ada 846 sehingga yang bersih hanya 400
kitab karangan Ibnu Arabi, sehingga dinyatakan dia adalah penulis yang prolifik sekali di dunia karena menuangkan pengalaman rohania ke dalam kitab-kitab, sehingga dikaji tentang ontologi, tentang martabat 7 yang dibahaskan kemarin terkandung dalam pemikiran Ibnu Arabi. Ahadiyah, wahdah, wahidiyah, insan kamil, semua dibahaskan oleh Ibnu Arabi. Sehingga sebab itulah pemikir-pemikir menyatakan pemikiran selepas itu adalah Ibnu Arabi. Sebut sahaja pemikiran alam Melayu pada abad yang ke-14 sampailah abad yang ke-19 penuh dengan polemik Ibnu Arabi, Hamzah Fansuri, Nuruddin Ar-Raniri, Samsuddin As-Sumatrani. Semua ulama-ulama membahaskan tentang pemikiran Ibnu Arabi. Secara keseluruhannya biodata Ibnu Arabi ini, beliau ada seorang aulia sebenarnya, membahaskan tentang ilmu-ilmu. Dan kalau kita lihat pun ada kajian menyatakan teori instan yang sekarang ini instan menyatakan masa ini boleh direntasi telah terkandung dalam kitab Ibnu Arabi. Subhanallah. Begitu juga dengan mekanik kuantum, kuantum mekanik, bahwa kuantum itu boleh bergerak dalam satu tempat dalam masa yang cepat, juga telah dibahaskan oleh Ibnu Arabi. Semua penemuan-penemuan sains sekarang ini terkandung dalam kitab Ibnu Arabi. Cubalah kaji. Sebab itu dia dipanggil sebagai auliaullah, kerana tujuan sebenarnya hanyalah untuk mencapai Allah. Hakikatnya makhluk ini adalah petunjuk kepada Khaliq. Makhluk yang ada di dunia ini adalah petunjuk kepada Khaliq. Dan Ibnu Arabi menyatakan alam ini adalah bagaikan bayangan. Apa sahaja yang sebenar adalah zat Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana bayangan, wujudnya bayangan kerana wujudnya zat. Apa saja bergerak bayangan, bergerak juga apa saja bergerak zat, bayangan pun bergerak. Jadi semua ini yang ada adalah af'alullah, perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Af'alullah ini, alam ini adalah kesan daripada perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Kun fayakun, maka jadi akan terjadi semuanya. Itulah yang dibahaskan dalam konsep martabat 7. Okey, yang mana Ibnu Arabi menyatakan martabat 5 disambung di alam Melayu menjadi martabat 7. Okay, yang mana hakikat sebenar hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Kewujudan yang sebenar hanyalah Allah Subhanahu wa taala, dan alam adalah kesan daripada perbuatan Allah. Kenapa? Kerana ada perbuatan Allah. Perbuatan Allah itu kerana adanya nama-nama Allah. Seperti mana sekarang zahir, nama Allah ada zahir, ada batin. Okay, Allah ada Ar-Rafi, nama Allah Ar-Rafi yang menaikkan siapa yang dikehendaki dan menurun pada siapa yang dikehendaki. Allah ada nama Khafid. Khafid itu menurunkan. Jadi semua nama-nama Allah ini termanifestasi di alam ini. Manifestasi tajalli Allah Subhanahu wa taala. Okay, Ar-Rahman, pengasih, pemberi rahim, pemilik, malik, semua ini nama-nama Allah yang 99 adalah termanifestasi di alam ini. Tapi itu kata Syekh Raibudi tadi, semua ini adalah Allah kerana ada kesan daripada perbuatan Allah Subhanahu wa taala, kerana ada nama-nama Allah, ada sifat Allah. Inilah hakikat sebenarnya, kerana ada hakikat sebenar, iaitu huwa, dia, alif. Sebab itu kalau kita lihat kitab Ibnu Arabi, sebelum membahaskan segalanya, dibahaskan kitab huruf. Huruf itu dibahaskan, sebab huruf-huruf inilah yang membentuk kalimah-kalimah. Kalimah-kalimah inilah yang membentuk logos. Logos itu apa yang kajian berkenaan yang wujud. Jadi alam ini terdiri daripada kalimah-kalimah. Kita baca pun ada kalimah-kalimah. Jadi alam yang ada ini adalah petunjuk kepada sifat Allah alim. Alam adalah alim. Jadi alam ini makhluk. Jadi zaman sekarang ada yang kata Tuhan itu alam, ini sesat. So Allah itu bukan alam. Alam itu Allah yang menciptakan alam, karena Allah sifat alim. Allah ingin dikenali. Sebab itu dalam Al-Quran, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan manusia untuk liya'budun. Al-abdu itu ulama tasawuf menyatakan li'arifun, untuk kenal Allah Subhanahu wa taala. Siapa sebenarnya Khaliq, pencipta Allah Subhanahu wa taala? Itu dari sudut biodata Ibnu Arabi, yang sebenarnya dia adalah seorang ulama sufi yang hakikatnya arfana. Itu saya insyaallah. Masya-Allah. Tadi begitu ringkas, kam begitu panjang lebar. Fadil Ustaz Rahman huraikan berkenaan dengan ketokohan Sidi Muhyiddin. Jadi kalau kita tengok secara ringkas yang diceritakan oleh Ustaz Rahman kita tadi, iaitu Sidi Muhyiddin pergi ke seluruh dunia, berjumpa dengan hampir ramai tokoh-tokoh ilmuwan sezamannya. Dan Al-Imam
As-Suyuti radhiyallahu taala anhu dalam kitabnya Tanbihul Ghabi bi Tabri'at Ibn al-Arabi menceritakan antara yang mentazim Imam Ibn Arabi adalah Al-Imam Zakiyuddin Abdul Azim Al-Munziri, tokoh yang mengarang kitab Targhib At-Tarhib. Dia begitu mengagungkan, menganggap kewalian besarnya Sidi Muhyiddin bin Arabi, dan yang mencela Sidi Muhyiddin adalah orang-orang mutakhir yang datang selepasnya. Dan Imam Suyuti kata pelik kepada Imam Ibn Hajar mengkritik Imam Ibn Arabi, sedangkan muasir bagi Imam Ibn Arabi Abdul Azim Al-Munziri mentakdilkan Ibn Arabi. Bagaimana kaedah yang kita sebut sebelum ni apa? Ahlul Makkah adra bisyi'abiha. Orang Mekah lebih tahu tentang orang yang ada di sekeliling mereka. Jadi patutnya kita menerima syahadah muasir, maknanya syahadah orang yang hidup zaman Ibn Arabi berkenaan dengan kewalian dan juga keilmuan beliau. Jadi terima kasih kepada Fadil Ustaz Abdul Rahman, dan kita insya-Allah akan berpindah kepada Dr. Khairi bagi mengkhususkan menjawab tomahan terhadap Sidi Muhyiddin. Orang kata Sidi Muhyiddin tadi hulul ittihad. Sejauh manakah Fadilatul Doktor kebenaran dakwaan hulul ittihad terhadap Imam Ibn Arabi? Hulul ni maknanya Tuhan menempati alam. Betulkah yang disebut tadi? Fadil, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Terima kasih pada saudara pengurusi majlis. Jadi untuk saya tambah sikit mengenai konsep yang dikatakan dituduh Ibn Arabi sebagai al-hulul ini, semuanya adalah disebabkan oleh ibarat-ibarat yang digunakan oleh Ibn Arabi itu, dan istilah-istilahnya sangat mendalam yang mempunyai unsur-unsur al-alfaz mushtarikah yang saya sebutkan tadi. Sebab itu Syekh Wan Sulaiman Wasidi membicarakan tentang wahdatul wujud dalam kitabnya Al-Haudul Ma'rud fi Bayan Wahdatul Wujud. Beliau menyebut ada 4 mazhab. Yang pertama dia panggil mazhab al-fuqaha wal mutakallimin atau mazhab ulama rusum dengan formula al-kullu bihi. Al-kullu bihi. Ini dia punya ringkasan. Mazhab jumhur Sufiah mengatakan al-kullu ainuh. Ainuh mazhar. Mazhab Ibn Arabi kata al-kullu huwa. Lepas tu mazhab Ahmad Sirhindi mengatakan al-kullu minhu. Jadi Ahmad Sirhindi apabila ingin mengungkap apakah yang dikatakan al-kullu huwa tu, sebenarnya dia berat. Aku sangat berat nak terima secara literal al-kullu huwa. Sebenarnya al-kullu tu, al-kullu huwa tu ialah dengan takdir al-kullu minhu. Sebab tu dia mengaku dalam kitab Al-Maktubat Rabbaniyah, Imam Ahmad Sirhindi juga mengaku bahawa segala tahqiq mengenai ketuhanan atau keesaan Allah Ta'ala ni oleh Ibn Arabi sebenarnya adalah benar, sangat benar. Dan ada setengahnya mentomahkannya disebabkan oleh salah faham. Dan sebenarnya Ibn Arabi adalah benar, kerana cara dia menulis adalah penulisan yang bersifat ada konsep yang ada uslub nahwu sharaf yang mempunyai takdir-takdir yang tersembunyi yang tidak dipahami oleh orang yang membaca, melainkan penulisnya sahaja. Sebab tu dalam kitab Al-Jawahir wa Jawahir Imam Syarani menyebut min akbaril asam takhti'atul ulama min ghairi itla' ala muradihim wa hamlul ma'na mimma la yartadawnahu. Sebesar-besar dosa adalah kita menyalahkan para ulama tanpa kita memahami apa maksud oleh ulama itu. Kita faham atas maksud kita. Kita ni kitab pun tak banyak tulis. Ibn Arabi tulis 800 kitab. Kita satu buku pun tak ada, tiba-tiba jadi hero. Menyalahkan Ibn Arabi kata begini, sedangkan yang dimaksudkan oleh Ibn Arabi bukan begitu yang kita faham. Hum rijal wa nahnu rijal. Tu dia faham secara selapis. Kalau rijal sama rijal, buku mana? Yang kata tu buku banyak mana dia tulis? Tu je lah nak kata. Jadi maksudnya kemudiannya
mengihtimal makna yang ditulis oleh penulis itu dengan makna yang mereka tidak redha. Ini di antara punca menjadi kesalahan terhadap kesalahan-kesalahan yang terjadi pada yang ditomah pada ulama ini disebabkan oleh pengkaji-pengkaji itu sendiri tidak memahami apakah maksud murad ulama itu sendiri. Ini yang penting. Sebab itu saya selitkan perkataan min akbari asam takhti ulama ni daripada kita Al-Jawahir wal Jawahir fi bayan aqaid al-akabir. Tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat satu kitab yang dikarang oleh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani yang menghimpunkan, yang mentaufikkan di antara manhaj mutakalimin dan juga manhaj sufi menjadi satu, tidak bertentangan. Dalam bab akidah sebenarnya kita kena faham, dalam bab akidah ini Ibnu Subki menyatakan bahawa ahli sunnah wal jamaah ini terbagi pada 3 bahagian yang masing-masing setuju dengan usul yang satu, melainkan mereka ada manhaj yang berbeza di segi sudut pandangan. Ketiga-tiga ni sepakat dengan usul wajib, harus dan mustahil bagi Allah Ta'ala. Contohnya yang pertama golongan muhadisin, ahli sunnah wal jamaah juga. Manhaj mereka adalah merujuk pada Al-Quran, Sunnah dan Ijma' dengan memahami keseluruhan ayat itu dengan tanzih. Yang kedua ialah golongan mutakallimin, iaitu merujuk memahami isu akidah daripada Quran dan Sunnah dan akal. Kemudian dipanggil golongan yang ketiga adalah golongan al-wujdan, ahli zauq wal wujdan, yakni golongan tasawuf. Mereka juga merujuk Al-Quran, Sunnah, akal dan kasyaf atau ilham. Maksudnya di sini akal pun digunakan. Ahli sufi tak pernah meninggalkan penggunaan akal. Jadi digunakan akal. Dia tambah lagi al-kasyaf. Kasyaf yang maksudnya macam konsep ilham yang maksud penjelasan yang penuh keyakinan lah. Maksudnya bukan sesuatu yang mustaqil daripada Quran dan Sunnah. Dan kalau kita faham pula akidah ini ada 3 martabat. Banyak martabat. Kalau Imam Ghazali bagi pada 4 sampai kepada martabat yang terakhir tu dia sebut Tauhid As-Siddiqin. Dipanggil Al-Fana' fi Tauhid. Jadi kalau kita tengok martabat yang pertama dipanggil iman taklid, iman muqallidin. Yang kedua iman mustadilin, mutakallimin. Yang ketiganya adalah iman ahli syuhud. Ini semua istilah-istilah ni sama ada Imam Ghazali guna sebagai apa panggil apa? Tauhid As-Siddiqin, Fana' fi Tauhid. Syekh Abdul Ghani Nablusi guna apa? Tauhid ahlu syuhud. Ibnu Hajar Al-Haytami menggunakan at-tauhid bi ahwal asy-syuhudiyah wal mawajid al-irfaniyah. Semua istilah-istilah ni merujuk kepada martabat tauhid zauqi wal wujdan. Cuma kita ni terperangkap dengan istilah ni. Tapi sebenarnya semua tu istilah yang pelbagai tapi menunjukkan maksud yang satu, supaya memudahkan umat-umat yang belakang ni memahaminya dengan maksud yang luas. Jadi Imam Ibn Arabi dengan jelas menyebut usul tauhidnya yang dikatakan sebagai, yang ditulis sebagai ittihad itu adalah tidak betul. Jadi sebagai contohlah saya menyebut di dalam waqala fi aqidatil wusta i'lam anna Allah Ta'ala wahid bil ijma' wa maqamu wahid yata'ala an yahilla fihi syai'un aw yahilla huwa fi syai' aw yattahidu fi syai'. Ini dalam bahasa Arab. Maksudnya ketahuilah bahawa Allah Ta'ala adalah Esa dengan ijma', berada dalam maqam yang Esa, Maha suci daripada sesuatu yang berada di dalamnya, dan dia berada dia berada dalam sesuatu atau bersatu dalam sesuatu. Jelas benar ni. Kemudian yang paling jelas lagi disebut wa qala fi babil asrar la yajuzu li'arif an yaqul ana Allah walau balagha aqsa darajatil qurb. وحاشا العارف من هذا القول حاشاه إنما يقول أنا العبد الذليل في المسير والمقيل. Maksudnya di sini tidak harus bagi orang yang arif billah mengatakan bahawa aku adalah Allah. Tidak harus. Ini jelas daripada usul pegangan Ibnu Arabi sendiri. Walaupun telah mencapai setinggi-tinggi kehampiran, kita ibadat banyak, sembahyang banyak, puasa banyak pun, al-abdu abdu wa yartaqa wa rabbu wa yazid. Itu formula ataupun kaedah yang digunakan untuk menjelaskan perbezaan antara makhluk dengan Tuhan tetap berbeza. Okey. Mustahil bagi seorang arif mengatakan perkataan demikian. Mustahil baginya, sesungguhnya dia perlu berkata, aku adalah hamba yang hina
dalam hal ehwal kehidupan dan percakapan. Ini jelas daripada usul yang ada dalam kitab Al-Futuhat Al-Makkiyah. Tuan-tuan boleh semak sendiri, boleh itlak sendiri, insya-Allah jumpa. Dan segala tomahan kepada Ibnu Arabi bahawa beliau berpegang dengan ittihad wal hulul adalah salah dan tidak tepat. Dan benda ini termasuk dalam menyalahkan ulama tanpa mengetahui murad yang dimaksudkan oleh ulama. Ini penting untuk kita faham. Jadi saya sendiri pun tak berani sebenarnya nak cakap pasal Ibnu Arabi ni. Asal nak kata setitis air pun bukan, tak ada terus. Hanya nakal daripada ulama-ulama sebut saja. Jadi cukuplah setakat itu daripada penjelasan saya, bahawa daripada dapatan yang saya lihat dan ibarat-ibarat yang digunakan oleh Ibnu Arabi, tidak ada secara soreh benda itu Ibnu Arabi berpegang dengan ittihad wal hulul. Tidak sama sekali. Bahkan Ibnu Arabi berpegang dengan tauhid yang sahih, dan perbezaan antara makhluk dengan Tuhan adalah jelas. Jadi kalau kita tengok mutakalimin, Allah khaliq, makhluk adalah muhdas. Tetapi di sisi ahli sufi, mereka ada ibarat-ibarat lain yang menunjukkan maksud yang sama. Sebagai contoh, makhluk dipanggil batilun, manamun, sarabun, zulmun. Itu istilah ahli sufi, tapi menunjuk pada makhluk. Tapi kita duk gelap apa? Ala kullu ma siwallah batilun, itu ambil pada hadis. Jadi ulama-ulama sufi mereka merujuk dan mengambil sesuatu itu daripada hadis. Jadi Allah Ta'ala zat yang berkuasa itu, yang bercerita adalah qama bi nafsi, itu wujud mutlak. Wa amma qa'im bi ghairi, wujud yang bersandar kepada yang lain, itu bukan wujud hakiki, dipanggil sebagai wujud ataupun batil. Itu istilah mereka yang perlu kita faham murad mereka, di mana mereka adalah bersama dengan mutakalimin daripada semua sudut, iaitu sudut daripada segi sudut hukum akal, wajib, harum, sahih sama, dan hukum syarak pun sama, tidak berbeza, kecuali daripada segi istilah dan cara lihat sahaja. Wallahu a'lam bishawab. Jazakumullah khairan katsira atas penerangan. Jadi daripada nas-nas Sidi Muhyiddin, kita nampak jelas bahawa Sidi Muhyiddin orang yang munazzih, yang tanzih. Dan di situ tidak ada kiranya doktornya pertentangan Imam Ibn Arabi dengan Ahli Sunnah wal Jamaah. Dan saya menarik untuk kita tekan tadi daripada kalam Dr. Khairi tadi tentang bagaimana ulama-ulama sufi pada penggunaan istilah seperti disebut oleh Syekh Rahmuddin juga, mengikut Al-Quran, As-Sunnah sebiji alam batil. Tapi maksud batil tu qaim bi ghairi bukan makna apa batil fiqh tu terbatal sahih, bukan gitu makna dia. Yang macam tadi diambil daripada hadis, kata Rasulullah SAW, asdaqu qawlin qalaha labid. Labid apa penyair, ala kullu syai'in ma khala Allah batilu, wa kullu na'imin la mahalata zailu. Itu apa? Kalam apa? Labid dan bin Rabi'ah. Bagaimana? Jadi kira ambil daripada asdaqu qawlin, kata yang paling benar daripada Nabi sebut, itu kata yang benar. Jadi batil itu diambil daripada kalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu penekanan yang menarik kita lihat daripada Fadilatul Doktor. Dan insya-Allah kita akan mendengar pula kalam daripada Sidi Rahimuddin. Boleh Sidi Rahimuddin terang sikit berkenaan dengan faham wahdatul wujud yang sebenar? Sebab masih lagi ada orang yang waham kalau Sidi Muhyiddin itu menafikan hulul dan juga ittihad, kenapa Sidi Muhyiddin bin Arabi memperkenalkan faham wahdatul wujud? Seakan-akan ada kontradiksi antara hulul ittihad dengan tanzih, dengan juga faham wahdatul wujud. Boleh Sidi lanjut bicara ini? Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum saya menjawab soalan itu, saya ingin juga ikut menjawab tentang hulul ya. Al-Imam Ibn Arabi berkata bahwa man qala al-hulul fahuwa ma'lul. Ya, barang siapa yang berpandangan kepada paham hulul, maka sakit akidahnya dan sakit jiwanya.
Bahkan beliau mengatakan maqala al-ittihad illa ahlul ilhad, katanya. Dan yang mengatakan ilhad hanyalah orang-orang ateis, orang-orang yang tidak bertuhan. Dan kata hulul itu sendiri maknanya sesuatu masuk kepada sesuatu yang lain. Beliau membagi hulul itu kepada dua, ada al-hulul as-sarayani dan ada al-hulul al-jawari. Al-hulul al-jiwari adalah jiran, berjiwar. Seperti gelas dengan air adalah sesuatu yang lain, dia berjiran maksudnya. Bukan sesuatu yang satu tetapi terpisah. Maka air boleh masuk ke dalam cawan, karena cawan dengan air jawari, ya, jiwari. Maka itu mungkin masuk air ke dalam cawan. Maka itu hulul namanya, masuk. Al-hulul as-sarayani seperti air dalam bunga mawar. Sudah ada di dalamnya air itu, maka disebut air mawar. Ya, mengalir di dalam bunga, maka airnya disebut air mawar dan bunganya bunga mawar. Dan itu juga tidak dapat diterapkan kepada antara makhluk dan khaliq. Bahwa kita bukan di dalam Allah, Allah bukan di dalam kita, atau Allah dengan makhluk bukan sesuatu yang lain. Nah, ini juga akidah yang membedakan antara ahli sunnah, mu'tazilah dan salafiyah al-mutaakhirin tentang akidah. Saya menjawab ini, saya akan coba terus sampai kepada wahdatul wujud. Termasuk sumbangan terbesar pemikiran Imam Ibnu Arabi terhadap pemikiran Islam ini, termasuk kepada istilah tasawuf semuanya setelah zaman beliau, ada dua. Pertama, nazariyatut tajalliyat, fikratut tajalliyat. Ini satu sumbangan yang besar, yang secara terminologi tidak tercipta sebelum Imam Ibnu Arabi. Tetapi data-data ilmiahnya sudah diucapkan oleh para ulama sejak abad pertama, namun dengan istilah yang nasi syar'i. Tetapi oleh Imam Ibnu Arabi, dia buat teorinya yang paten, katakan itu dia punya, yaitu at-tajalliyat. At-tajalliyat ini menjelaskan tentang hubungan bainal haq wal makhluk, bainal khaliq wal makhluk. Dan ini menjadi asas akidah Ahlussunnah wal Jamaah sebetulnya, namun dijelaskan oleh Imam Ibnu Arabi daripada syuhud. Tajalliyat memang istilah yang diucapkan oleh Imam Ibnu Arabi, diciptakan, tetapi paham ini tumbuh dari syuhud al-arifin. Siapapun yang punya ma'rifat maka akan menangkap makna di balik tajalliyat ini. Kalau tidak ada ma'rifat akan menimbulkan iskal, kerumitan dalam memahami istilah at-tajalliyat. Imam Ibnu Arabi mendefinisikan at-tajalliyat ini, mungkin saya guna definisi yang mudah saya buat sendiri. Zuhuru anwarul haqqi lil khalqi. Bahwasanya antara Allah dan makhluk itu Allah ciptakan, itu adalah zuhuru anwarillah lil khalqi. Wujudian kana au irfaniyan au tajribiyan. Ini baru menggunakan istilah Imam Ibnu Arabi. Artinya munculnya cahaya Allah menjadi makhluk, yang pertama dalam bentuk wujudnya, yang kedua dalam bentuk ma'rifatnya, mengenal Allah, yang ketiga dalam bentuk proses pengalaman dalam perjalanan hidup, beribadah, beragama hingga mengenal Allah. Itu pun tajalli. Tidak ada orang iman dia punya sendiri, tidak, Allah yang memberikan. Namun Imam Ibnu Arabi membuat istilahnya at-tajalli. Bukan hanya memberikan istilah yang berbeda dengan istilah filsafat yang berkembang, memang beliau tidak bersetuju dengan istilah itu, karena itu hasil ta'ammul, hasil renungan. Tetapi pemahaman yang kemudian Imam Ibnu Arabi menggunakan istilah tajalliyatina min syuhudil haq, yakni mauhibah al-warid min Allah Ta'ala kepada hati para aulianya. Tajalli ini akhirnya terbagi tiga: tajalli wujudiyan,
tajalli irfanian, tajalli tajribian. Wujud alam ini itu majlah. Karena ada tajalli, maka ada majlahnya. Majlahnya adalah kalau wujud itu adalah al-khalq. Dan yang paling sempurna akmalul majlah huwal insan. Itu akhirnya itu ada dibawa kepada teori insan kamil, lahir insan kamil dari teori ini. Jadi semua nazariyah Imam Ibnu Arabi itu lahir dari fikrah tajalliyat. Al-insanul kamil, al-martabatus sab'ah, at-tanazzulatus sittah, al-kibritil ahmar, al-khatmul awliya. Ini produk Imam Ibnu Arabi lahir dari fikrah tajalliyat itu. Jadi Allah lah yang menciptakan manusia. Ini berbeda dengan orang filsafat. Orang filsafat bahwa Allah menciptakan manusia, teorinya al-faid. Al-faid itu inkarnasi kalau tidak salah ya. Ya, limpahan. Dan limpahan ini mengakibatkan wujud itu banyak. Ini satu, mesti dicatat, wujud itu banyak. Sedangkan tajalliyat wujud itu tunggal. Nah, itu perbedaannya. Perbedaannya dengan mutakalimin menggunakan kata al-khalq. Penciptaan itu nasi syar'i. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tetapi dalam teori sufi, nanti saya ini terakhir perbedaan mutakalimin dengan Imam teori tajalliyat ini. Tajalli wujudian, tajalli wujud. Wujud ada majla wujud yang paling sempurna adalah al-insan. Ya. Untuk apa manusia diciptakan? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah manusia diciptakan, nah, penciptaan ini teorinya tajalli, melainkan untuk menyembah, illa liya'rifun, untuk makrifat. Makrifat pun Allah yang mentajallikan. Maka tajalli al-irfani, Allah yang mentajallikan, Allah yang menganugerahkan, Allah yang menciptakan, bukan kita yang menciptakan. Bahasa syar'inya Allah yang beri hidayah, Allah yang beri taufik. Maka tajalli irfan. Istilah lainnya kalau tajalli wujud namanya tanazzul. Kalau tajalli al-irfani namanya taraqqi. Seolah-olah kita tarakki itu kita sendiri yang mendekatkan diri kepada Allah. Tidak, Allah tajallikan. Jadi tanazzul, taraqqi itu adalah tajallil wujud dan tajallil irfani. Allah yang mentajallikan itu. Ini untuk menjelaskan bahwa Allahu ahad, Allah tunggal. Nah, yang ketiga adalah tajalli at-tajribi. Tajribi ini adalah proses manusia ketika wujud, kemudian dia jalan menuju kepada Allah, maka ada pengalaman yang dialami di langkah ini sampai di sini, kemudian meningkat sampai di sini. Itu pun Allah yang memberikan tajribiyah itu, pengalaman spiritual itu. Bagaimana dikatakan Imam Ibnu Arabi hulul? Nah, sedangkan Imam Ibnu Arabi berpandangan bahwa wujud itu tunggal. Nah, kalau cawan dengan air itu dua wujud. Boleh jadi air masuk ke cawan. Imam Ibnu Arabi menggunakan tajalli dan wujud itu hanya tunggal. Wujud makhluk itu ciptaan Allah. Akhirnya tadi disebut waham, batil. Keluar dari istilah dari fikrah tajalli itu, maka manusia itu waham. Bahkan dalam sifat 20 pun manusia itu Adam. Nah, tidak cukup dengan kata Adam, ditambah oleh Imam Ibnu Arabi waham, batil, la syai. Gitu. Semuanya adalah majla. Kalau bahasa di Indonesia itu majla, jelmaan. Makanya bahasa Jawa yang paling tinggi itu, bahasa Sunda yang paling tinggi menyebut manusia itu jalma. Jalma. Ya, orang Sunda, orang Jawa nyebut manusia itu jalma. Itu dari majla, karena manusia adalah majlal akmal wa ashmal. Sehingga itu teori tentang wujudiyah, ontologi kan, kauniyah, kosmologi itu yang mikrokosmik, terus bawa ke sana dalam istilah filsafat.
Nah maka setelah tajalikan wujudnya, maka Allah tajalikan lagi ma'rifatnya untuk dapat menyembah Allah. Nah tajali wujud ini pertama tajali zat, kemudian tajali sifat, tajali fi'il. Ya. Ini saya dibagi berapa jam? Berapa menit? Lagi 5 menit. Oh 5. Baik. Nah tadi ada 3 step ya gitu, wujud, sifat. Ini pun bukan menunjukkan secara logika ya bahwa logik bahwa ada proses yang bersifat madiyah. Ya, ini semua maknawiyah, sirriyah gitu. Artinya kenapa ada tajalli zat? Imam Ibnu Arabi ingin menjelaskan bahwa zat Allah itu mutlaqul wujud dan tidak dapat dicapai oleh apapun. Tadi sudah dijelaskan. Gaib mutlak, la yutasawwar wa la yu'lam wa la yukhayyal wa itu tanzih. Imam Ibnu Arabi ingin mentanzih bahwa tidak ada yang datang kepada Allah hatta khayal. Tidak sampai. Nah, maka dikatakan itu tajallil wujudi zatiyah, bahwa ada majla, ada jalma, ada zat Allah yang gaib mutlak, yang hakiki, yang mutlak tanpa syarat, tanpa itlak, tanpa diitlakkan. Makanya mereka mengatakan man wahadal wahid bahwa lahid, katanya. Barang siapa yang dia merasa meninggalkan Allah, dia kafir. Ya. Kenapa? Karena Allah tidak perlu kita tunggalkan. Memang Allah. Yang kedua tajalli sifat. Dan tajalli sifat dan asma, kemudian tajalli fi'il, sehingga manusia Allah menjelmakan manusia, ada zatnya, ada sifatnya, ada fi'il, dan kita adalah karya dari fi'il Allah. Nah setelah itu Allah tajalikan ke dalam rohaninya, yaitu irfan, nur, hidayah, taufik ya. Disebut taroqi. Maka ketika Allah memberikan nurut tabi'ah, ini tajalli irfaninya, yang dari bawahnya nurut tabi'ah, cahaya kepada tubuh ini, yaitu apa? Akal. Orang boleh memahami ilmu, menggali ilmu, meskipun kafir, meskipun filsafat yang mulhid, itu Allah yang berikan, nggak ada Allah lain. Itu masuk tajalli nurut tabi'ah minal irfani. Namun kalau dia membersihkan tabiatnya, maka Allah akan anugerahkan sifat-sifat mulia, akhlakul karimah, maka itu nurul ma'ani, cahaya kepada ma'ani, kepada sifat-sifat rohani, maka dia akan syuhud. Baru kemudian tajalli zat, maka dia akan menyaksikan ketunggalan segala sesuatu zat, sifat dan fi'il Allah. Dan ini ada kaitannya dengan tauhid tadi. Dan tauhid, Imam Ibnu Arabi memang beliau membuat istilah paling terakhir, karena yang 2 di atas itu sudah ada pada ulama-ulama dahulu, namun diperbaiki istilahnya oleh beliau. Pertama at-tauhidul iradi, ini paling bawah. Itu sebab akhirnya orang-orang sufi disebut murid, karena yuridu ma aradahullah. Kita sholat tak mau, tapi kita kena tunduk kepada perintah Allah, itu namanya tauhidul iradi. Dan itu proses taroki juga. Apabila orang yang taroki melawan tabiatnya, maka itu tauhid iradi. Dia ingin tunduk kepada apa yang dikehendaki Allah. Salat, puasa, maka tauhid iradi, atau disebut tauhid fi'il, atau fana fi'il, atau marifat fi'il. Itu sebetulnya sama, istilah itu keluar dari istilah tajalli ya. Kemudian setelah itu tauhid syuhudi. Tadi apabila sudah mempunyai sifat-sifat mulia, maka tauhidnya syuhud. Dan yang terakhir, inilah yang ditambah oleh Ibnu Arabi, ini yang menimbulkan wahdatul wujud, tauhid wujudi. Kenapa tauhid wujudi? Tauhid syuhud, orang mengatakan akhirnya bukan tauhid wahdatul wujud tapi wahdatul syuhud. Betul, itu sudah ada sebelumnya. Imam Ibnu Arabi memberikan istilah, meskipun ini agak yuzahimu az-zauq ar-rohani ya, meskipun ini seolah-olah menyaingi zauq rohani, tetapi
Ada maksud Imam Ibnu Arabi membuat tauhid wujud ini. Karena ketika orang mengatakan bahwa ketika orang syuhud, maka dia menyaksikan di mana-mana adalah ciptaan Allah. Ya. Aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Kita melakukan ibadah apa saja kita menyaksikan Allah, karena memang tasawuf itu kan dalil utamanya anta'budallah ka'annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yarak. Ibadah yang benar, yang sempurna adalah dia menyaksikan Allah. Kalau tidak, maka dia mesti terus berusaha menjadikan Allah pengawas dia, muraqabah, karena Allah melihatnya. Nah, ketika proses orang sudah menyaksikan Allah, ya, kita salat menghadap kiblat, kan bukan Ka'bah yang kita syuhud dalam hati, yaitu ilah. Ini tauhid al-uluhi atau tauhid al-ilahiyah. Nah, Imam Ibnu Arabi mengatakan bahwa dari tauhid al-wujud ini menjadi mabda, menjadi prinsip adanya tauhid uluhi, yakni teologi, pergi kepada tauhid al-wujudi, yaitu ontologi, bahwa wujud pun Allah pun tunggal. Jadi semuanya adalah majlah Allah. Jadi bukan hanya sholat, kita puasa, nah, untuk apa kita tak makan? Kan itu syuhudnya Allah. Kita sholat ke kiblat batu, kan syuhudnya Allah. Begitu juga kita interaksi kepada wujud ini. Tidak ada yang tidak Allah. Akhirnya keluarlah akhlak mereka. Jika ada orang mencaci kita, Allah mengujimu. Dan tidak melihat sosok selongsong waham batil itu. Karena itu ujian dari Allah untuknya, bahwa dia tidak diberikan akhlak mulia oleh Allah, maka keluar kata-kata buruk. Tetapi kita dengan sebab kata buruk, mungkin kita mulia di sisi Allah. Kalau perlu kita bersyukur kepadanya, beri hadiah, dan itu keluar dari akhlak itu. Dan akhlak anbiya, akhlak sahabat, semua begitu. Bagaimana menjelaskannya? Maka akhirnya wihdatul wujud wa wihdatul uluhiyah. Nah, ini Imam Ibnu Arabi ingin membuat prinsip yang sama antara tauhid al-uluhi dengan tauhid al-wujudi, maka timbullah wihdatul wujud sama dengan wihdatul syuhud. Ya, saya tak tahu betul atau tak, artinya teratur atau tidak ucapan saya ini. Ya, yang pasti bahwa semua istilah yang keluar dari madrasah tasawuf setelah Imam Ibnu Arabi ketika berbicara tentang hakikat, maka semua telah diperbaiki oleh Al-Imam Ibnu Arabi. Maka itu sebab beliau digelari Syekhul Akbar wal Imamul Akbar wa Kibritul Ahmar. Ya, wallahu a'lam. Jazakallah khair. Tadi daripada biodata Ibn Arabi kepada pemikiran dan seterusnya kepada langit ketujuh, kita bersama dengan Sidi Rahimuddin. Terbang tak tahu kat mana orang kita, kan? Jadi insya-Allah kita ambil sedikit masa, boleh kepada ni kita ambil sedikit masa boleh untuk kita dengar dua soalan insya-Allah daripada hadirin. Apa-apa kemusykilahan berkenaan dengan Ibn Arabi, kita, siapa ada nak tanya soalan pada ni ahli panel kita, boleh angkat tangan dan ada Rustia akan serahkan mic insya-Allah. Ada sana. Mana? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Soalan saya kepada Kuat sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Soalan saya kepada mana-mana ahli panel. Kalau kita melihat kepada surah ketiga, surah Ali Imran ayat 199, yang Allah Ta'ala berbicara tentang ahlul kitab yang tidak menjual ayat-ayat Allah. Itu yang pertama. Dan yang kedua, apabila kita membahaskan tentang tasawuf ataupun sufism dalam global punya research, mereka memanggil ianya sebagai mysticism, yang mana mysticism ini available dalam Christianity dan juga Jewish punya teologi. Boleh tak mana-mana ahli panel menerangkan tentang mystical union? Adakah perkara itu wujud ataupun adakah sekadar teori pada peringkat akademik semata-mata? Assalamualaikum.
Soalan soalan tadi berkenaan dengan yang pertama, ayat surah apa tadi? Surah sorry 199 Apa ayat apa tadi? Dia macam bergema dia. Sekali lagi. Yang kedua mysticism Yes, union mysticism. Mystical union. Yes, ada tak komen tentang mystical union? Ada siapa boleh terhadap apa nama konsep yang telah being developed by Ibnu Arabi Al-Tajalli. Kalau yang konsep limpahan tadi tu kita kenal sebagai konsep emancipation, betul ke ahli panel? Apa sekali lagi? Tak dengar apa? Konsep emancipation, limpahan. Jadi Ibnu Arabi, untuk pengetahuan jemaah kaum muslimin sekalian, memang sangat terkenal di barat. Ibnu Arabi dan bukunya Jewel of Basil dibaca oleh semua peringkat. Jadi kita perlukan input tambahan daripada mana-mana ahli panel supaya kita dapat pencerahan yang lebih bermakna. Kiranya maksud tuan apa tadi, mysticism union tu kesatuan daripada Yes, mystical union. Semua agama kah? Semua agama kah? Dalam kerangka Ibrahimiyah. Keadaan mistik tadi. Ya, mystical union. Terima kasih. Mungkin ada siapa-siapa kita tumpu pada satu soalan tadi yang berkenaan dengan mysticism union. Maksudnya adakah benda-benda yang dialami oleh Ibn Arabi ni, mungkin saya tafsirkan, dia ada pada agama-agama yang lain. Itu secara mudah faham lah. Mudah faham. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Berdasarkan soalan yang disebutkan tadi, mysticism union mysticism union, apa-apa mistik ke apa ke, tak kira lah apa yang orang putih kata tu. Sebenarnya tasawuf adalah tasawuf. Tasawuf adalah tasawuf, dan tasawuf itu adalah mengamalkan ajaran Islam dengan hati yang bersih. Yang kita duk pergi ambil mysticism apa? Sebab tasawuf tu memang ambil dari Quran Sunnah, nak mistik apa lagi? Pengalaman rohani, doktor, bukan mereka pun ada, orang Hindu pun ada. Jadi pengalaman rohani dalam Islam adalah berasaskan syarak. Sebab tu Ibnu Arabi menyebut, dia kata dalam kerohanian ni ada dua. Ar-rohani saja, ar-rohani rabbani. Jadi ar-rohani saja, agama lain, agama-agama lain, Tok Sami dan sebagainya, mereka pun ada kerohanian mereka, ada puasa mereka, ada qariqah yang berlaku pada mereka, dipanggil istidraj. Tapi itu adalah satu amalan yang tidak bersumberkan sunnah dan syariat, dia hanya sekat ar-rohani saja. Situ je. Jadi ar-rohani rabbani ialah amalan rohani yang berdasarkan kepada syarak dan sampai kepada penghambaan diri kepada Allah. Itu bezanya di antara perjalanan sufi Ibnu Arabi dengan yang pada agama yang lain. Jadi Ibnu Arabi menyebut dalam kitab Futuhat Makkiyah, saya tak ingat, tak silap saya ada sebut, dalam kerohanian ini ada dua, untuk membezakan antara kerohanian yang bukan syar'i dan syar'i. Yang syar'i ini ar-rohani saja. Maksudnya mungkin mereka dapat qada, boleh tahu siapa nak datang, nak berubat ke apa ke, tapi syariatnya salah. Cara puasanya tak ikut sunnah. Cara bacaan zikirnya itu mentera-mentera yang memuji sesuatu yang selain Allah. Jangan bagilah berdasarkan kepada mereka punya niat, tapi jadi istidraj. Tapi dalam Islam, rohani rabbani, maksudnya kita ni setinggi-tinggi puasa ikut syarak, semayang baca Quran, kita akan sampai ke tahap kita ni hamba saja. Jadi hamba. Jadi kerohanian kita adalah kerohanian yang ada noktahnya, ialah kehambaan diri kepada Allah. Mereka tidak ada. Sebab itu kalau nak melihat kepada yang syariat atau tidak syar'i, tengok kerohanian itu. Kalau dia puasa ikut sunnah Nabi, ikut apa yang Nabi cerita daripada A sampai Z, apa yang fuqaha kata, itulah perjalanan yang menyampaikan kita pada Allah. Perjalanan orang tasawuf dengan fuqaha, memang orang tasawuf berpegang dengan fiqh. Siapa kata orang tasawuf tak pegang fiqh? Tengok dalam kitab Al-Lumah, ulama tasawuf berpegang dengan fiqh, bersetuju dengan mereka. Tetapi jika berlaku perselisihan faham di antara fuqaha dalam satu masalah, orang sufi akan mengambil jalan ahwat. Mereka pegang pada jalan ahwat dan azimah. Itu saja.
Fiqh itu adalah Jalali Sufi. Lagi kuat berpegang dengan syariat lah daripada pokok nyeri pun. Ya betul. Ambil ahwat. Ambil ahwat. Sebab tu saya kata tadi, jangan kita berpegang dengan terjemahan sufi itu mistik. Mistik itu benda yang tak ketahuan, tak tahu apa. Sedangkan tasawuf itu jelasnya ambil daripada Quran dan sudah jelas. Dia bukan mistik, dia jelas. Itu kita nak bagi faham tu. Kalau apa-apa yang bercanggah dengan Quran Sunnah, itu bukan tasawuf, itu ajaran sesat. Jadi ajaran sesat dan tasawuf perlu dibezakan. Jangan kait sama sekali tasawuf dengan ajaran sesat. Ajaran sesat adalah ajaran sesat. Sebab dia bukan bertentangan dengan Quran dan Sunnah. Tasawuf adalah tasawuf sebab dia berpegang dengan Quran dan Sunnah. Ini jelas. Jadi isu tasawuf dengan ajaran sesat ni macam gula dengan garam. Sama-sama putih tapi rasa lain-lain. Kecuali kalau tak faham, tanyalah orang. Tanyalah orang pakar-pakar dalam bidang tasawuf ni, betul ke begini-begini? Maka ini jalan tasawuf yang betul. Ini ajaran sesat. Clear. Tapi jangan sama sekali ataupun meletakkan salah satu elemen tasawuf dalam sesat. Cuma ajaran sesat ni dia pandai. Dia bertopengkan istilah tasawuf untuk nak tarik orang masuk dalam ajaran sesat. Jadi ilmu tasawuf tak salah. Yang salah tu perbuatan manusia tu sendiri yang kena hasutan syaitan nak dapatkan pengikut, nak dapatkan kekayaan, sanggup menggadaikan, menjual agama itu sendiri untuk kepentingan nafsu. Jadi saya nak kembali balik bahawa kalau kita tengok Ibnu Arabi sendiri pun, barang siapa yang baca kitab Futuhat Makkiyah, kalau orang tu kuat nahu akan bertambah nahunya, kata Syekh Abdul Asy'ari. Kalau dalam hadis akan bertambah ilmu hadisnya. Kalau dalam Quran akan bertambah mafhum tafsir di sisi orang mufassir. Sebagai contoh, saya selalu dengar dalam penceramah radio tentang Nabi Yusuf. Bila hurai walaqad hammat bi wa hamma biharu. Zulaikha pun hamma mim ruh. Ada intention. Jadi Zulaikha memang intention dia nak dekatkan diri dengan Nabi Yusuf. Tapi setengah penceramah kata Nabi Yusuf pun nak juga nak rapat dengan Zulaikha. Ini bertentangan dengan ismah kenabian. Apa yang Ibnu Arabi kata, ini adalah kaedah dipanggil sebagai kaedah ishtirak fil lafzi wa ma'nahu mukhtalif. Kalau hamma ini dinisbahkan kepada Zulaikha, itu masuk mendekati. Kalau nisbah hamma bagi Nabi Yusuf, itu bermaksud menjauhi, bukan mendekati. Jangan kita duk pergi cerita dekat Nabi Yusuf pun nak dekat, buat apa? Bertentangan dengan ismah. Itu kedalaman Ibnu Arabi dalam memahami maksud nisbah lafaz yang sama tapi nisbah yang berbeza itu maksud yang berbeza. Baik. Yang keduanya kana. Kana ni Ibnu Arabi juga mengirab sebagai kana wujudi. Kalau kita i'rab kana Allahu azizan hakimah, kana tu fi'il zaman dan sebagainya, itu Tuhan mana dalam zaman. Dia dah hafal wujudi. Lepas tu adalah hadis Nabi, kuntu sam'u idza basara. Kuntu sam'u idza sami'a. Aku mendengar. Kuntu sam'u idza sami'ahu. Lebih kurang macam tu hadis tu. Jadi kana sini, kana harfu syuhudi, bukan itihadi. Jadi banyak mutiara-mutiara yang ada di dalam Futuhat Makkiyah itu yang dapat kita belajar, yang dapat kita manfaat. Hatta Ibnu Hajar Al-Haytami bila ditanya, mungkin konteks yang berbeza sikit, ditanya boleh tak kami nak baca kitab Futuhat, kitab Ibnu Arabi dengan kitab Ibnu Farid ni? Apa kata Ibnu Hajar dalam kitab Fatwa? Dia kata jaiz bal mustahab. Harus, bahkan sangat digalakkan. Sebab apa? Banyak benda-benda dalam kitab ni tak dibincangkan, melainkan kita dibincang kitab ni mutiara-mutiara yang banyak yang berfaedah. Sebab Imam Ibn Arabi ini kena matbu'an dan tabi'an. Dia dah diikuti, bukan dia mengikut. Maksudnya dia imam yang diikuti. Ilmu-ilmu dia tu banyak Tuhan bagi untuk kita jadikan panduan. Dan bagi saya, untuk membezakan tasawuf Ibn Arabi dengan Ghazali, sepatutnya Ibn Arabi ini dia melengkapkan tasawuf Islami yang ada di dunia Islam. Sebenarnya tidak ada ta'arud antara Ibn Arabi dengan Ghazali, Lumak dan sebagainya, tapi dia melengkapi. Ilmu dalam Islam ni dia melengkapi, dia bukan ta'arud. Jadi berdasarkan kepada wahdatul wujud sebagai contoh. Wahdatul wujud ni dia ada dua jenis. Wahdatul wujud mulhidah, wahdatul wujud muwahidah. Jadi kita kena beza. Sebab itu
Jika ditanya, Imam Ghazali pun pakai la yara fil wujud illa wahid. Kita nak kata macam mana? Ibn Arabi guna la yara fil wujud, la yara illa wujud al-wahid. Tapi istilah wahdatul wujud ni kita kena faham dalam bentuk konteks yang muwahhid, iaitu membezakan antara ketuhanan dan makhluk dan berpegang dengan syariah yang kukuh. Manakala yang mulhid, dia tolak semua tu, ada ittihad, hulul dan membuang syariah. Very clear. Cuma kita jangan tergopoh-gapoh dalam memahami dan menyalahkan perkataan wahdatul wujud tu, melainkan kena melihat ciri-ciri yang mana betul yang mana salah sebelum kita membuat keputusan. Sebab jika kita membuat satu keputusan, saya pernah buat satu pembentangan, jika buat pembentangan kita mengatakan sebagai kufur ada implikasi yang besar di dunia akhirat. Kalau setakat ni fatwa, sebagai contoh fatwa, dia kata siapa yang berpegang dengan pahaman ini cara umum ya, sebelum ni, maka isterinya tertalak, tidak boleh makan sembelihannya. Ini saya tambah lagi, kalau mati kena dikuburkan di kubur orang bukan Islam, di akhirat kekal neraka. Saya kata dua benda ni tak berbuh. Jadi kalau kata, maksudnya kalau kita tersilap memahami sesuatu benda tu sehingga kita membawa pada sirah kufur, ini sangat berbahaya. Kalau kita setakat kata salah, bid'ah dolalah, bid'ah fasik, itu gagah lagi, masih boleh diperbaiki. Kalau kufur susah. Wallahu a'lam bishawab. Jazakumullah khair kasiran. Satu lagi soalan. Sebab kita masa ni, satu soalan ni. Jajak siapa nak bagi depan dulu tu, Pak. Kau main dua sekali boleh ha? Boleh. Kau main dua main. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya menganggap bahawa majlis sufi ini majlis yang mencerahkan. Ahli panel pun semua hebat-hebat. Dan soalan saya ni bukan nak bagi tambah serabut, sebab kita nak pencerahan. Yang pertama sekali soalan saya, adakah penghujahan zauq dalam pentafsiran Al-Quran dan hadis diterima di dalam disiplin ilmu? Contohnya, bagaimana jika seorang yang mendakwa telah sampai ke tahap zauq mengucapkan perkataan, ini sekadar contoh, siapa yang beramal dengan hadis dalam melakukan ibadah fardu akan sesat. Siapa yang beramal dengan hadis dalam melakukan ibadah fardu akan sesat. Sedangkan perkataan hadis itu sebenarnya merujuk kepada bid'ah, kan? Itu baharu, kan? Kenapa ahli sufi menggunakan perkataan yang mengelirukan? Kenapa tidak menggunakan perkataan puitis secara jelas? Adakah metod ini diterima di dalam ahli sunnah wal jamaah? Seperti mana ahli panel bila menghuraikan tentang pendapat Ibn Arabi sangat jelas, kan? Kita walaupun kalau orang awam baca kitab Ibn Arabi akan rasa apa cakap saya ni, tapi bila ahli panel jelaskan, kita dah rasa benda tu sangat jelas, kan? Kenapa pengarang-pengarang kitab tasawuf waktu zaman dulu dia tak gunakan perkataan yang straight, yang jelas, kan? Kenapa nak perlu yang kalau orang awam baca, apa macam ni takkan Tuhan macam ni, takkan Tuhan sama dengan makhluk. Lepas tu yang ini bukan yang ketiga lah, cuma saya sebab tadi perkataan yadain tadi tu, yadain ditakwilkan sebagai kemuliaan, kenapa dan dibiarkan tanpa tafsiran selanjutnya. Sebab bila kemuliaan tadi tu yadain ni dua tangan, maka kalau sefaham saya, maka kemuliaan tu pun ada dua lah, kan? Apa dua kemuliaan yang Allah SWT berikan kepada Adam AS dalam penciptaannya? Itu soalan saya. Terima kasih. Saya tak nampak soalan secara apa? Boleh soalan direct, satu soalan direct. Ya. Okey, secara ringkasnya, adakah penghujahan zauq dalam pentafsiran Al-Quran dan hadis diterima dalam disiplin ilmu? Okay, dan yang akhirnya apakah penggunaan zauq diterima, penghujahan secara zauq diterima dalam tafsiran terhadap Al-Quran dan hadis? Itu soalan boleh? Yang kedua, yang yadain tadi tu, dua kemuliaan tu, kan dia ditafsir sebagai kemuliaan, tapi kalau sebab tu dua tangan, maka sepaham saya sepatutnya dua kemuliaan lah. Apa tafsiran dua kemuliaan itu? Baik, seterusnya kiranya disiplin itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Farhan dari Sabah. Nama saya Ustaz. Baik, terima kasih. Muhammad Farhan dari Sabah. Soalan saya ada 3. Kenapa perlu kita bertasawuf? 1. Kenapa kita perlu bertasawuf? Adakah Nabi itu bertasawuf? 1. Yang kedua,
sekali lagi, kenapa kita perlu bertasawuf? Ya. Okey, yang kedua, apakah hujah yang paling konkret ataupun hujah yang paling kuat untuk menolak bahawa Ibnu Al-Farabi ini adalah ahli ijtihad dan hulul? Dan apa kaitan dengan pahaman wahdatul wujud? Tadi dah terang tadi wahdatul wujud. Baik. Okey, terima kasih Ustaz. Kita tumpu soalan yang pertama je boleh? Boleh Ustaz. Okey, baik. Terima kasih Ustaz. Okey, kita ada soalan kita rangkumkan. Siapa boleh, Ustaz Iman boleh tak? Kenapa perlu kita bertasawuf dulu? Nabi bertasawuf kalau Ustaz Iman. Ustaz Rahman. Alhamdulillah, soalan yang baik. Sebelum itu saya ingin menambah tadi soalan tentang Ibnu Arabi dikatakan sebagai wahdatul adyan, memperakukan dalam pelbagai agama dalam satu batin. Jadi kalau kita lihat dalam kitab Tahzibul Akhlaq, Ibnu Arabi ada satu kitab bernama Tahzibul Akhlaq. Ibnu Arabi menyatakan solat itu tahara itu bagaikan takhalli, iaitu membuang segala kotoran. Jadi solat itu bagaikan tajalli, perhiasi diri kita dengan ketawadukan, ketundukan. Dan haji itu adalah tajalli, berpusatkan semata-mata kerana Allah. Sebab itu kita bertawaf, berpusatkan di Baitullah, iaitu hati kita hanya Allah Subhanahu wa taala. Jadi dari sudut fikratul adyan tadi dinyatakan sebenarnya Ibnu Arabi bukan fikratul adyan, kerana tasawuf Ibnu Arabi itu adalah tasawuf mengikuti sunnah. Kerana dalam kitab Ibnu Arabi menyatakan orang yang bertasawuf itu adalah takhallaqu bi akhlaqillah, berakhlaklah kamu dengan akhlak Allah. Jadi akhlak Allah itu didefinisikan sebagai asmaullah, nama-nama Allah. Jadi dengan nama-nama Allah yang kita berakhlak dengan nama-nama Allah yang Rahim, yang memberi. Semua ini adalah ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu tasawuf Ibnu Arabi sebenarnya perlu mendalami memahami tasawuf Ibnu Arabi itu perlu dengan syariat. Jadi perlu juga melalui syariat untuk kita mendalami tasawuf itu. Itu sebagai penambahan lah. Jadi soalan berkenaan adakah Rasulullah SAW bertasawuf? Tasawuf ini sebenarnya maqam ihsan. Dalam rukun adyan dalam hadis Jibril, malaikat bertanya tentang iman, Islam, ihsan. Apa itu ihsan? Ihsan itu anta'budallah, engkau menyembah Allah. Anta'budas itu abdun itu syariat, perlu melaksanakan syariat. Anta'budallah, sampailah kita kepada anta'budallah ka'annaka, seakan-akan, itu makam musyahadah. Seakan menyaksikan segala-galanya ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Itu makam musyahadah. Kalau tidak mampu, ketahuilah bahwa fa innahu yarak, sungguhnya Allah melihatmu. Melihatmu itu adalah makam muraqabah. Jadi maksudnya perlu dulu syariat, anta'budah, beribadah dengan syariat apa yang disuruh, sehingga kita dapat merasakan kehadiran Allah. Sebab itu dalam ayat Al-Quran ada yang dikatakan sebagai ilmu yakin. Ilmu yakin itu secara ilmu, hanya mengetahui. Tetapi dengan melaksanakan ibadah, kita akan mencapai satu namanya hakul yakin. Hakul yakin itu yang dikatakan sebagai sufi ataupun tasawuf. Jadi Nabi Muhammad SAW menyatakan dalam hadis Jibril itu bahwa tasawuf ihsan itu adalah rukun agama. Jadi Nabi Muhammad SAW itu sebenarnya bersufi. Karena mana? Sufi ini jernih hati, jadi membuang sifat-sifat mazmumah, sehingga pembersihan hati itu sehingga sampai ke satu tahap diri kita ini hakikatnya tidak wujud. Karena memang hakikatnya kita ini tidak wujud. Kita mungkinat, mungkin ada, sebelum ini kita tidak ada, dan nanti akan tiada. Jadi bagaimana untuk mencapai itu dengan mentiadakan diri, yaitu dengan menurunkan ego, menurunkan takabur. Kerana takabur itu mengadakan diri itu, tapi untuk menghilangkan diri itu sampailah kita kepada hakikat sebenarnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi jawapannya ihsan itu adalah tasawuf. Jadi Nabi Muhammad juga bertasawuf. Nabi Muhammad itulah sebagai berakhlak dengan akhlak Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya dengan Nabi Muhammad dipanggil sebagai insanul kamil, tempat tajalli Allah yang paling sempurna pada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu sajalah untuk saya nyatakan bahawa kita perlu bertasawuf, kerana tasawuf itu hakikat sebenar perhambaan untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu a'lam.
Kita minta pada Sidi Rohimuddin untuk terang pasal berkenaan dengan Zauk. Ini terakhir. Ini waktunya sangat singkat. Orang-orang sufi menafsirkan Al-Quran ba'dal aql summa bizauq. Setelah dengan akal kemudian dengan zauq, bukan meninggalkan akal. Tidak. Bahkan akal itu adalah bekalan pertama yang Allah berikan kepada manusia untuk masuk ke dalam hati. Namun ketika bicara tentang sesuatu yang tidak dicapai oleh akal, baru dengan akal batin. Jadi, namun bahasanya memang tinggalkan akal, jangan gunakan akal. Ketika berbicara tentang hal-hal yang memang tidak dicapai oleh akal. Contoh seseorang melihat satu accident, pelanggaran, kereta, mati. Kan akal itu mendapat informasi dari mata, dari telinga, dari apa. Maka dia punya kesimpulan, rusak, penyok, apa semua. Tapi batin yang bersih, dia akan melihat, akan memandang bahwa itu nasihat Allah kepada saya untuk hati-hati dan sebagainya. Tapi kalau hatinya kotor, dia mungkin gelak-gelak ketawa, maka akal batinnya rusak. Tafsir, mereka memahami semua tafsir akal, kemudian dengan zauq. Memang di dalam tafsir Al-Mufassirun dikatakan bahwa tafsir bizauq bukan tafsir, betul, tapi bukan berarti salah. Karena definisi tafsir itu al-bayanul lughawil aqli. Maka ada dua, ada naqli, ada aqli, ada nasari, ada ra'yi. Menafsirkan Al-Quran dengan nas, menafsirkan Al-Quran dengan akal. Akal bukan akal yang kosong, telanjang, tanpa ilmu ya. Dia paham lughah, dia paham semua. Ini adalah tafsir namanya. Tafsir huwal bayan. Jadi tidak perlu kepada zauq untuk dikatakan tafsir. Ya, karena tafsir bayan, akli wa lughawi. Lihat tafsir. Ketika ada satu kalimat dalam Al-Quran ingin ditafsirkan dengan kata sinonimnya atau kata akronimnya atau kata homonimnya atau had atau interpretasi atau itu namanya tafsir yang masih diterima oleh akal. Tetapi ketika memahami apa maksud dibalik itu, Allah berikan ke dalam jiwa mereka yang bersih, ya maka itu namanya tafsir zauqi. Gitu. Itu bukan tafsir, tetapi bukan berarti dibuang dari pemahaman agama. Dan sah, tidak ada ulama tafsir yang tidak menggunakan tafsir zauq ketika dia berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala dan pengamalan secara rohani. Yang kemudian dua tangan apa tadi? Dua tangan. Bahwasanya Allah menciptakan manusia dengan dua tangan, menciptakan yang lain dengan satu tangan. Maksud daripada yang dijelaskan oleh orang-orang sufi bahwa maksud dua tangan adalah manusia diciptakan dengan kesempurnaan zahir dan batin, menerima taklif baik dan buruk, mendapatkan hukum surga dan neraka, semuanya Allah yang menangani. Selain manusia hanya diciptakan oleh satu tangan, tidak dibebankan baik buruk, tidak ada gelap terang, tidak ada lak dan tidak ada jalal jamal, tidak ada baik enak tidak enak. Pokok itu tidak pernah merasa tak enak, tidak pernah merasa enak-enak saja. Nah itu nanti di surga baru kembali kepada satu tangan. Di surga saja, di neraka saja. Ya, itu kemudian yang disebut pembahasan tentang abadi dalam tasawuf. Kemudian kalau bertanya kenapa kita mesti bertasawuf, sebetulnya ihsan tadi sudah dijawab. Namun saya ingin menjawabnya bukan secara teori tetapi secara praktis. Bahwa kita ini ada zahir ada batin. Anak kecil sholat, kalau tidak batinnya diperbaiki, sholatnya umur 7 tahun sampai umur 70 tahun masih sama kualitasnya. Maka perlu diperbaiki batinnya. Amal itu juga ada dua makna. Ada amal zahir, suratul amal, yaitu ruku sujud, tidak makan dari pagi sampai sore puasa. Tetapi ada hakikatul amal. Dan ini yang dikatakan hakikat amal ini adalah abstrak, tidak kelihatan. Siapa yang tahu amalnya bagus, amalnya diterima, amalnya bersih, amalnya murni, melihat dari gerak zahirnya tidak tahu.
Tahu-tahu di surga kita mendapat gambaran secara visual bahwa amal kita dalam bentuk binatang, dalam bentuk gambar yang buruk. Itu dijelaskan dalam bentuk surah. Karena itu amal hakikatnya adalah sir. Dan yang kedua, bagaimana menolak Imam Ibnu Arabi untuk tidak dikatakan hulul? Kalau menurut saya tidak perlu Imam Ibnu Arabi dibela. Ya. Imam Ibnu Hajar Al-Haytami itu sudah mengatakan dengan menjawab dengan menggunakan ayat Al-Quran. Qad khalat ma kasabat walakum ma kasabtum, katanya. Wala tus'alu amma kanu ya'malun. Yang dulu ya, berdasarkan amalnya orang-orang dulu, kita pun akan ditanya oleh Allah amal kita sekarang, dan tidak ditanyakan kita tentang Imam Ibnu Arabi itu kafir atau tidak kafir. Kita tidak ditanyakan. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tus'alu amma kanu ya'malun. Kamu tidak ditanyakan tentang perbuatan mereka. Itu satu. Kedua, orang yang mengatakan hulul, bahkan ada hulul dalam pikirannya, maka yang rusak itu akal dia. Allah itu tunggal, tak akan masuk kepada siapa-siapa. Tajalli itu bukan Allah masuk ke yang lain. Karena ini perbedaan antara tauhid Mu'tazilah dengan tauhid Salafiyah dengan tasawuf Sufiyah. 3 saja perbedaan mereka. Pertama, membahas tentang hakikat. Mu'tazilah memandang bahwa hakikat itu 2. Hak al khaliq wal makhluk. Engkau dan aku. Makanya kata orang sufi, aku, engkau, aku, tunggal. Salafiyah juga sama, mengatakan hakikat itu 2. Lihat dalam risalah Imam Ibn Taimiyah rahmatullahi alaihi, Syekhul Islam. Ya. Beliau pun mengatakan hakikat itu 2. Hak makhluk. Maka ketika dia mendengar takhallaku bi akhlaqillah, kebakaran jenggotnya atau kebakaran jenggot. Kenapa manusia bersifat-sifat Allah? Nah, ini karena dia melihat hakikat 2. Yang kedua, wujud pun mereka memandang banyak. Wujud pun mereka memandang banyak. Wujud manusia, wujud. Tapi orang sufi wujud tunggal. Makanya ada wahdatul wujud itu. Karena wujud menurut orang sufi ada 2. Ada mazharu wa atharuhu. Ada mazharnya, asarnya, ciptaannya. Itu ijad. Ada haqiqatuhu dzatiyah wa mafhamuhul khas.
ada hakikatnya, itu tunggal, gaib mutlak. Yang ada Allah itu la yukhayyal wa la yu'lam wa la yufham. Ya. Dan tidak boleh pergi ke sana. Makanya akhirnya dari situlah keluar perkataan Imam Ibnu Arabi, al-haqqul munazzah wal khalqul musyabbah. Kita tidak lihat Allah, jangan coba-coba bicara tentang Allah. Lihat wujud ini semua adalah majla kudrah dan iradahnya. Apa yang dilakukan oleh makhluk itu Allah. Hakikatnya, syuhudnya, ittihadnya. Jadi bukan ini ilhad. Nah ini. Jadi untuk membela Ibnu Arabi ya duduk dengan manis, dengan tawadu, pahami dulu baru dia tahu tidak ada khulul. Bahkan beliau yang mengatakan man qala al-khulul fahuwa ma'lul, ma qala al-ittihad illa ahlul ilhad. Ya. Masih nak lagi cakep nih tapi waktu udah habis. Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih kepada tiga-tiga ahli panel. Kalau kita sebenarnya nak sampai Zuhur tadi, tapi disebabkan nampak hadirin semua penat, jadi insya-Allah kita berhenti sekat ni saja. Kita serahkan kepada pengerusi majlis, Ustaz.